Maaflah, Amirul. Saya tak boleh luluskan permohonan cuti awak ni. Senior awak tadi pun saya tak luluskan. Ni kan pula awak yang baru kerja kat sini. Ni dah berapa hari bulan, Amirul, yang awak baru nak hantar borang cuti ni? Kalau semua cuti, siapa yang nak kerja? Awak tak baca ke notis yang saya dah keluarkan 3 minggu lepas? Semua cuti dibekukan. Mirul tengah on the way balik ni. Tu kamu tu pandu kereta yang elok. Ibu macam mana eh? Dia marah lagi tak kat Mirul? Kamu balik tengoklah sini lagi. Bulan puasa ada ibu! Satu kampung dah tengok hey, kita! Mirul, ibu kata berhenti, berhenti! Mirul! Eh hey, Mirul! Kenapalah tu kira sangat Mirul? Pulah Mirul! Oh, bucap! Sakit telinga aku. Boleh buat orang cuak je. Kalau ibu tak buat macam ini, kau ada nak berhenti lagi? Eh, kau ingat aku ni larat nak kejar kau? Habis, belum sempat Mirul bagi salam, ibu dah tekam Mirul dengan parang apa semua tu. Mirul lari lah selama ini. Ibu buat apa dengan parang tu? Ibu potong ayam lah.